Assalamualaikum dan salam sejahtera. Guys, hari ini jom kita tengok Mercedes Sprinter model 312D dengan enjin diesel 2.9 turbo, gear automatic, 4-wheel drive. Seat dia masih lagi cantik. Memang jarang pakai. Carpet dia pun cantik. Gear automatic. Ruang belakang ni luas. Panjang dia 6.8 meter ni. Lebar dia 2.2 meter. Ada tingkap yang lebar tu. Lepas tu dekat dalam macam biasa ada blind, ada mosquito net, ada awning. Dekat bawah ni ruang bateri dia. Ada slide. Nak check bateri boleh. Nak charge bateri dari sini pun boleh. Ataupun sekarang ni saya tengah gunakan shore power. Saya sambung dekat dia punya socket sana dengan transformer step down 100 volt. Kalau nak charge bateri pakai DC charger, boleh terus ke sini. Stepit sini je. Tapi sekarang sebab saya tengah test aircon tu, aircon pun sejuk. Ni ada lampu kat luar. Dekat sini ada satu storage compartment. Boleh simpan tong gas kat sini. Ada jack. Pintu masuk dekat belakang. Pintu masuk dia jenis yang boleh pisahkan. Ada dua panel, yang untuk bawah ni. Nak tutup ni pun boleh. Okay, belakang sekali ada tempat simpan barang juga. Dekat sini lah kita boleh dapatkan batang untuk buka awning ni. Dekat sini simpan dia. Okay, ni bahagian belakang dia. Dekat situ ada tire spare. Lepas ni ada tingkap yang tembus dekat toilet. Ada tangga, kalau nak tengok atas. Ni pandangan atas dia. Luas lah atas ni. Boleh letak solar panel banyak kalau nak. Sini boleh dua keping belakang, satu keping depan. Aircon compressor dekat luar ni. Saya dah on dia tu, dia ada bunyi sikit. Aircon Jepunnya 100 volt. Okay, dekat bawah ni tempat dia simpan gensetnya, built-innya kat situ. Lepas tu petrol tank ada kat sebelah sana. Jadi kau nak masukkan petrol sini je lah. Masukkan air sini. Dekat belakang ni tempat untuk tarik black water tank cassette. Dari kunci situ. Sini tempat untuk masukkan flush water. Okey, sekarang kita nak masuk dalam. Start engine dulu. Bunyi enjin dia masih senyap. Tak gegar pun. Mileage pun rendah, baru 35,000 km je. Dekat sini kita boleh nampak dia punya gear. Sekarang parking kan. So reverse, neutral. Gear dia macam tu bentuk dia. Reverse camera ada. Tu gear reverse. Camera. Boleh nampak ada kereta belakang tu, boleh nampak. Side mirror dia pun ada tiga tu. Satu untuk tengok ke belakang sangat, satu untuk tengok belakang sikit, dan satu untuk tengok bawah. Ada tiga. Daripada driver seat ni nak pergi belakang senang je. Kita boleh langkah, lepas tu lorong dia tu luas. Boleh terus pergi belakang. Kepala pun tak ada hantuk sebab dia dah lapang sini. Katil tu kalau kita nak guna, kita boleh tarik keluar. Sekarang ni katil tengah simpan. Okay, kalau pergi belakang macam ni je. Ada sofa situ tebal. Dan ada spring kat dalam. Macam tilam kat rumah tu. Kalau nak jadikan dia lebar lagi, boleh tarik keluar sampai ke sini. Jadi bila orang tidur sana tu, kaki dia sampai ke sini lah. Dekat seat yang belah sini. Belah kiri ada seat sepasang macam tu, dan kita boleh letak meja tu gantung kat sana. Dekat atas tu boleh tidur dua orang. Kalau nak tidur tarik ni je. Tinggi ni, nak guna tangga boleh. Sangkut tangga kat sini. Okey, dari segi ruang untuk solat pun jangan risau sebab dia boleh cukup luas.
untuk solat berjemaah. Kalau kita parking menghadap kiblat tu, ada parking reverse, boleh bentangkan satu sejadah situ. Sini pun boleh seorang, budak pun muat. Kalau budak boleh dua orang tu. Lepas tu satu lagi kat belakang. Parking melintang pula boleh bentangkan ke sini. Bentang melintang sini. Kalau parking sengit pun boleh juga bentangkan dim sini 45 darjah. Jadi apa-apa parking pun memang boleh menghadap kiblat juga. Dekat sini ada stove cooker, ada 4 kepala. Tingkap dia macam biasa lah, ada blind, ada mosquito net sangkut dekat bawah. Dia punya kipas dengan lampu sini ada untuk sedut asap. Bawah ada oven. Pakai gas. Dan peti ais pun boleh three way. Pakai gas boleh, bateri boleh, AC pun boleh. Peti ais 65 liter. Takkan ni sejuk, okay. Ni saya pasang kipas je pun. Bunyi dia macam tu lah. Nak tukar kepada sejuk boleh juga ni. Ni ada high fan, ni low fan eh. High fan, low cool, high cool lah. Ni paling sejuk dan paling kuat lah tiupan ni. Aircon ni aircon Jepun je. AC yang 100 volt. Saya sekarang pakai transformer. Kalau siapa-siapa nak tukar pun boleh je. Boleh tukar sistem Malaysia punya. Sinki ni dia boleh simpan ni. Kalau nak tutup pun boleh. Kalau nak guna boleh buka macam tu. Dia ni kepala pipe dia, kita boleh lipat macam ni. Lepas tu boleh guna sinki. Kena on water pump dulu lah kat sebelah sini. Dalam sini semua switch-switch dia. Pump air sini. Lampu, lampu dah on. Jadi air pump sini dia guna untuk sinki. Lepas tu untuk beli air pun boleh guna water pump yang sama juga. Oh ya, yeah. Dekat bawah ni tempat tu simpan meja tadi yang saya lipat tu. Meja tu kan, kalau nak pasang tak situ. Kalau nak lipat boleh je ambil, simpan dalam ni, dekat celah ni. Okay, kat sini boleh check water level. Apa eh, sikit kena penuh tu. Tengah isi lagi. Atas main switch dia. So kat sini sekarang ni lantai dia macam ni. Memang kilat dah lantai dia sebab dia pasang kapet kan, untuk lindungi. Jadi lantai dia memang kilat lagi sebenarnya. Daripada sini sampai ke depan semua kilat lagi. Saya dah check lah. Lantai dia memang cantik sampai ke depan tu. Jarang guna pun kita ni. Tahu sebab tengok mileage dia yang pertama sekali. Lepas tu yang kedua sebab kita tengok genset dia pun tak banyak jalan. Okay, genset dia kita boleh check kat sini. Ni genset built-in punya tu kan. Dia baru 123 jam tu. Memang jarang guna lah. Tangki air sini. Jadi air pada luar tadi masuk je ke ikut situ. Masuk tangki air sini. Bawah tu tangki petrol yang saya tunjuk tadi. Yang ni kalau nak tukar jadi kata tarik je. Sekejap saya tarik. Tengok boleh main 84 lagi sini. Dia tebal. Jangan risau. Okay, jadi kat bawah ni boleh juga tidur. Kalau badan panjang, kepala situ sampai ke kaki sini boleh. Sini pun boleh juga. Kalau tak muat, kat atas bumbung pun boleh. Tengok atas tu boleh 3 budak. Cuba baring dia. Amal cuba baring. Ada baring lah. Baring sebelah ada. Tu boleh 3 orang budak boleh. Ataupun kalau sempit sangat 2 orang je lah. Dan ada safety net kat sini. Kalau takut budak jatuh, lock je kat atas. Safety net bagus untuk keselamatan. Tapi kalau jatuh bawah pun bukannya sakit sangat. Sebab ada tilam yang tebal tadi tu kan. Amir, macam mana? Toilet luas tak? Luas. Cuma masuk. Tengok tu. Cermin, sejuk. Air panas. Air panas sejuk. Cermin ada, air panas sejuk. Shower tu. Tapi sebab dia tak kapet ni, kalau nak guna nanti alih kapet dulu. Dia air kotor boleh turun kat situ nanti. Lepas tu ada curtain dia, nak cover air tu jangan terpecik.
Ni shower area lah. Lepas saya shower, kita boleh je duduk sini untuk tukar baju. Sebab almari baju ada. Haa tu, bergantung baju atau nak letak apa-apa barang pun belilah sini. Okey, sekarang ni suasana waktu malam. Banyak lampu ada. Tapi tengok kalau terang sangat, bolehlah swiss. Lampu-lampu mana yang kita tak nak tu, kita ada swiss ni. Setiap lampu tu ada swiss masing-masing. Kat atas pun ada satu. Ada satu je swiss. Okay, kat sini belah kiri ni ada 5 kabinet untuk simpan barang. Dekat belah sini pula, belah kanan ni ada 6. Kita boleh buka ni, dia automatik ada lampu. Sini boleh letak air botol Coca-Cola ke, A&W ke. Kalau letak gelas ke sini ni. Sini boleh buka. Okay, yang ni boleh buka atas, tekan butang untuk simpan barang. Yang ni tinggi punya lah. Kalau yang kecil punya pun ada bawah ni. Tekan sini je. Ni untuk letak barang-barang yang nipis kat bawah. Semua sama. Kiri kanan. Okay, toilet dia ada tingkap 2. Macam biasa lah, dia ada satu blind sini. Lepas tu ada satu mosquito net. Ni mosquito net. Boleh pilih lah nak mana satu. Buka tingkap dia macam biasa je. Okay, ni kelebihan motorhome ni, dia ada tempat ruang shower dengan sinki. Lepas tu ada toilet dengan almari baju. Jadi ni memang memudahkan ramai orang lah yang mungkin berbadan besar tak selesa toilet sempit tu. Jadi boleh jadikan motorhome sprinter ni sebagai pilihan. Dan sampai di sini sajalah video kita untuk hari ni. Ha, kepada sesiapa yang berminat dengan Mercedes Sprinter 312D ni, bolehlah hubungi saya di WhatsApp 012-341-6010. Harganya RM150,000 tunai. Kita jumpa lagi di episod yang seterusnya. Stay safe, stay at home. Karisma Motorhome. Assalamualaikum.